Assalamualaikum and hi guys. So hari ni kita ada buat road trip ke Wicklow. So yang ni adalah filem set Disney dekat Anne Scary. Disenchanted. Gitu. Dia renovate the whole village. Nama dia tukar the whole village jadi Disenchanted punya movie set. So let's go. Mari tengok ni, dia tengah buat film set Disenchanted. Hi guys, so sekarang kita dekat Anne Scary Disney Village. So kat sini diorang buat pengembaraan Disney set which is Disenchanted yang akan keluar pada 2022. So korang boleh tengok kat sini diorang macam dah tukar-tukar nama on the wall. So dia dah memang renovate the whole village. So kat situ boleh tengok kat sini pula dia macam ada city hall dia. Kita jalan-jalan kat sini Disney film set. Gitu. Bawa nombor satu Photoshop apa tu? Gitu. Kecap. Cuma gila. So sekarang kita dekat Guinness League. Tunggu tempat ni. Nampak tu. Cantik gila. Tapi sangat sejuk. Cuaca nampak tak macam apa ni? Bekabu-kabu. Gitu. Bekabu-kabu. So itulah Guinness League. So very good. Nampak tak bekabu-kabu. Sejuk. Manis kan? Review. Ke mana ni tak? Dunia? Dunia hayal. Dunia kan. Tak pintu ke? Ya, ya. Mana? Kita nak lalu sebelah kiri kanan. Weh. Macam mana nak tolong? Tak boleh tolong. Tak boleh tolong. Ni serius macam aku tak pakai lens aku. Ya doh, kampu. Ya Allah, kamu gila. So kita sekarang ni dalam keadaan kita tak tahu kamu keadaan. Ada cyclist. Ya, capek ni. Dia ada lampu tu tak? Berkabur. Macam masa depan kita. So kita on the way nak pergi ke Power Scott Waterfall. And then kita melalui jalan yang berliku-liku. So kita orang tak tahu kita dekat tasik mana. Tasik apa ni? Tasik Pray. Oh, Tasik Pray. Macam mana senyum macam? So kita sekarang on the way nak pergi ke Power Scott Waterfall. Cantik. Okay guys, so sekarang kita dekat Power Scott Waterfall. So boleh nampak betapa indahnya ciptaan Allah. Tinggi gila dia punya waterfall tu. So itulah daripada atas tu sampai bawah tu. So apa tunggu lagi, jom kita ke sana. Kenapa mikrofon ni COVID mikrofon.
Tu, kenapa pegang tu? Mikrofon. Bang, kaki elok tak bang? Okey je. Oi, lighting on point lah bang. Hai, okay, so sekarang kita dekat Guinness Lake. Biru gila laut dia, cantik. Pantai je lah. Tak tahu lah. Tapi ada Glendon tu. So, ini dah terasa dia. Kita nampak tak jalan sampai dia pemandangan. Dia nampak besar dia pasti. So, sebesar-besar hatiku. Yes, let's go. Percaya pada diri dengan harapan dan keyakinan.